الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين وإلى سادتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى بقية الصحابة رسول الله أجمعين وإلى حضرة جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات خصوصا لمؤلفي رحمهم الله تعالى ولمشايخنا وللأستاذنا ولوالدينا وللأجدادنا ولجداتنا شيء لهم الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين قال الله تعالى وهو أصدق إلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم معلم سليمان علمنا اللهم مفهم إبراهيم فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا وحكما وعلما وسخرنا مع داود الجبل يسبحنا والطير ولنا وكنا فاعلين يا حي يا قيوم يا ربي موسى وهارون يا ربي إبراهيم يا ربي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اكرمنا بنور الفهم وارزقنا علما والحكمه والعمل بحق اسمائك يا كريم يا الله اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تعسر امين يا رب العالمين الحمد لله تون مسلمين مسلمات Ayah-ayah anda sedang jemaah dimuliakan yang dirahmati Allah Puji dan syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala pertemuan kita pada pagi ini Dengan izin, aturan dan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala masih lagi memanjangkan usia kita Menghidupkan kita pada pagi ini setelah dimatikan kita pada malam tadi dengan kematian yang sebentar Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilahi nusyur Alhamdulillah puji dan syukur pada Allah Taala mengizinkan kita untuk sama-sama kita dapat hadir beritikaf di rumah Allah Subhanahu Wa Taala yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita sebaik-baik manfaat dan kefahaman tentang iman dan Islam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim. Wa ala ali Sayyidina Ibrahim Wa barik ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Kama barak ta'ala Sayyidina Ibrahim Wa ala ali Sayyidina Ibrahim Fil alamina innaka hamidun majid Mudah-mudahan terbuka pintu hati kita Rindu, cinta, kasih dan sayang kita kepada Jumlah besar bagi Nabi Muhammad SAW Diakui kita sebagai umatnya dihimpunkan kita mudah-mudahan bersama junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimasukkan ke dalam syurga Allah tanpa hisap dengan berkat syafaat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah amin ya rabbal alamin insyaallah kita sambung pembacaan kitab Jauharul Mauhub kita pada pagi ini masih lagi kelebihan selawat ke atas bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, yang ke kelebihan ataupun fadilat yang ke-30. Uh, yang ke-30. Kita berhenti ke-32 saya ambil daripada yang ke-30 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim qala al-musannifu rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bi fid darain amin ya rabbal alamin. Yang ke-30 sebab bagi rahmat yaitu selawat ke atas junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang ke-30 sebab menjadi sebab bagi rahmat Allah Subhanahu wa taala. kita baca dah. Kita berhenti pada yang ke-32 kita ambil 30 yang ke-30 iaitu rahmat. Apa dia rahmat? Kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang banyak berselawat ke atas bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka banyaklah turunnya rahmat iaitu kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada mana-mana tubuh badan yang sentiasa lidahnya dibasahi dengan berselawat ke atas junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-31 bagi berkat sebab bagi berkat iaitu keberkatan di dalam apa-apa sahaja yang dia lakukan. berkat. Ha, apa, sama ada masak dengan selawat, Sidai baju dengan selawat, Bawa kereta dengan selawat, Pergi apa, nebah ke masuk kebun ke dengan selawat, Berkat sentiasa insyaAllah. Berkat. Bila kata berkat, Benda yang tidak dapat diukur dengan akal kita, Perkara berkat ni, barakah ni. Berkat ataupun barakah. Jadi, berkat ni macam mana, Ataupun barakah ni bagaimana, Kalau bagi, Takrif yang untuk mudah kita faham Cukup dan lebih Benda keberkatan ni Perkara yang cukup dan lebih Kalau perkara tersebut sedikit Tetapi cukup bahkan lebih Banyak daripada benda yang banyak Tapi tidak ada keberkatan Rizki yang berkat walaupun sedikit Tetapi cukup bahkan boleh lagi Dibelanjakan pada jalan Allah Berbanding dengan rizki yang banyak Tetapi tidak berkat Tak boleh buat apa Masa yang berkat masa yang dapat dimanfaatkan untuk redha Allah Subhanahu wa taala contoh ya. walaupun masa tak banyak macam orang lain tapi boleh hadir solat berjemaah boleh mengaji boleh zikir boleh duduk dalam majlis ilmu berbanding orang yang banyak masanya tapi tak sempat nak buat apa-apa ini masa yang tidak berkat umur yang berkat umur yang walaupun umurnya pendek tapi amalan dia banyak seperti mana orang yang panjang umur dia Kiaskan pada yang lain lah. Kalau makanan yang berkat Macam mana sihat tubuh badan Baik tubuh badan dan sebagainya lah. Itu berkat Jadi orang yang sentiasa berselawat Ke atas Nabi SAW Sebab bagi barakah Ke atas diri dia Yang ketiga puluh dua Sebab bagi berkekalan kasih Akan Nabi SAW Sebab bagi berkekalan kasih akan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertambah kasih akan dia akan dia Nabi dan yang demikian itu satu tempat daripada tambatan iman. Mana tu kasih itu adalah tambatan iman kerana tiada sempurna kasih yang mana kasih yang sentiasa dibasahi lidah dia dengan selawat adalah tambatan iman. Nah. Kerana tiada sempurna iman melainkan kasih akan dia iaitu kasih akan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tanda kasih kita kepada Nabi dan dia adalah tambatan ikatan cinta kita kepada Nabi iaitu dengan selawat ke atas junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simple je ayah-ayah ibu-ibu sedang jemaah dirahmati Allah taala benda mudah aja. Benda ringan, benda mudah, apa lagi kita nak istilahkan? Tetapi benda tu mendapat kelebihan yang besar. Hidup takkan jadi sempurna tanpa cinta kepada Nabi. Hidup takkan jadi dapat keberkatan, tidak menjadi keberkatan tanpa cinta kepada Nabi. Hidup tidak akan jadi orang yang sempurna iman kalau tidak cinta kepada Nabi. Biar kita tidak alim, Sekadar kita beramal dengan amalan yang sah pada syarak tetapi hati tetap tak cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam zahirnya dengan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan pula tak semayang tapi selawat banyak tapi dia tak semayang tak jadi. Nah, tak semayang ke mika? Teman tak semayang tapi teman sembanyak selawat je kepada Nabi cukuplah. Oh tak jadi. Orang yang cinta kepada Nabi mestilah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dapat tidak sedikit daripada banyak-banyak sunnah Nabi dalam 24 jam ini satu daripada sunnah-sunnah Nabi dapat diikut kerana cinta dia pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Semayang sunnah Nabi, semayang berjemaah tu sunnah Nabi. Cuma kadang-kadang lah, ini ha, saya keluar sedikit daripada tajuk uh, daripada bab mini selawat lah. Masuk dalam bab semayang. Cuma kadang-kadang kita semayang ni semayang-semayang. Tapi kita tak perasan yang semayang kita ni terbatal. Apabila kita sujud contohnya apabila kita sujud sujud berlapikkan dai dengan kopiah mayang tak sah. Orang perempuan apabila dia sujud dai dia berlapik dengan kain terlekung dia sama ada kain terlekung yang di atas ataupun kain terlekung di bawah dia sujud atas kain terlekung. Orang lelaki kadang-kadang dia sujud atas kopiah, kopiahnya separuh kan. Jadi dia sujud separuh. Separuh lagi tak kena. Dai yang sepatutnya kena lantai tak kena separuh lagi kena separuh lagi yang sepatutnya kena lantai tapi tak kena semayang yang tak sah ha, ni ikut sunnah nabi lah tapi tak sempurna juga baik itu saya keluar sedikit pada uh, ...berkaitan kaitan dengan solat ha, maknanya tak dapat tidak orang yang nak jadikan sempurna iman dia dengan jalan apa? Dengan jalan tambatan kasih dia pada Nabi iaitu banyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW sebut dalam hadis Nabi yang lain yang maksud dia apa dia? Tidak sempurna iman seseorang itu jika dia tidak mengasihiku, mencintaiku, mengasihiku lebih daripada kedua ibu ayah dia dan lebih daripada semua keseluruhan manusia. Kalau isteri cinta pada suami, tidak lebih cinta suami itu daripada cinta Rasulullah. Lebih cinta Rasulullah daripada cinta suami. Kalau kita yang suami ni cinta kepada isteri, tidak boleh melebihi cinta isteri daripada cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaitkanlah, kiaskanlah dengan cinta-cinta yang lain. Pada anak, anak pada ibu ayah, pada guru kita, pada mana Nabi kata tidak sempurna iman seseorang itu dia jika mana dia tidak mengasihi aku lebih daripada cinta dia kepada kedua ibu ayahnya dan wanasu ajmain dan keseluruhan manusia. Maknanya nak dapat sempurna iman tidak dapat tidak mesti jalan dia cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tambatan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan banyakkan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis. Kemudian dia kata apa? Di sini. Ha. Ya. Yang ke-33 Sebab bagi kasih Nabi akan orang yang menselawat atasnya Orang yang cinta pada Nabi dia akan banyak selawat Dan cinta itu berbalas dengan apa? Nabi juga kasih kepada orang yang selawat ke atasnya Sampai selawat kita kepada Rasulullah tuan-tuan Sampai Rasulullah sebut sampai selawat kepada aku Esok ni akan diperkenalkan orang yang berselawat kepada Nabi ni. Ni dia orang dia. Beruntung umat Nabi Muhammad. Kelebihan yang banyak daripada amalan yang sedikit. Tetapi menjadi dua kali ganda rugi. Bila mana kita meninggalkan amalan yang sedikit. Dengan kelebihan yang banyak. Dah dua kali rugi. Berbanding dengan umat dahulu dah memang tentu tak ada lah seperti mana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung ayah-ayah ibu-ibu jemaah dirahmati Allah Taala kita dipilih oleh Allah Taala untuk boleh hadir ke masjid dengar kuliah untuk peringatan tetapi berkali ganda rugi jika mana kita dengar peringatan dengar dah kebaikan-kebaikan dengar dah hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai peringatan tetapi kita tidak beramal dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita. Ha ni berkali ganda rugi. Maknanya kalau sabit dengan kata Sayyidina Umar, setengah setengah ulama kata, kata Sayyidina Ali setengah sebahagian guru kata, kata Sayyidina Umar. Ya. Celakalah seseorang itu pada kalau pada hari ini lebih teruk daripada semalam. Rugilah seseorang itu kalau pada hari ini sama seperti semalam. Beruntunglah seseorang itu kalau pada hari ini lebih baik daripada semalam. Kita nak pilih yang mana? jadilah orang yang beruntung pada hari ini lebih baik daripada semalam bukan sekadar kita buat baik pada orang hari ini kita sedikit selawat kepada nabi apa-aponyanya op esok kita boleh buat banyak daripada hari ini jangan jadi sebaliknya setidak-tidaknya kita masih lagi dalam keadaan istiqamah nabi kata Allah Subhanahuwataala cinta kasih kepada orang yang istiqamah dalam beramal banyakkan selawat Sekadar banyak yang bagaimana Sekadar banyak yang kita mampu buat Kalau mampu buat satu waktu seratus kali Buatlah seratus kali Kalau mampu buat sehari semalam 24 jam seribu kali Buatlah seribu kali ha, Tapi jangan tinggal selawat ke atas Nabi SAW Tanda kita cinta Dan kasih pula Nabi kepada orang yang selawat ke atasnya Ke atas jungan besar bagi Nabi Muhammad SAW Habis yang ke-34 Sebab bagi dapat Penunjuk hamba dan hidup hatinya Sebab bagi dapat petunjuk hati Petunjuk hati dan hidup hatinya Atau petunjuk bagi hamba itu Dan hidup hati seseorang hamba Allah Ta'ala Ini ha, orang yang selawat hatinya sentiasa hidup InsyaAllah Hidup hati hati hidup ni bagaimana nak? Ya, hati ni kalau kita nak kita nak nisbahkan ada tiga jenis hati. Kalau nak nisbahkan secara umumnya ada tiga jenis hati. Yang pertama dipanggil qalbun mayyit, hati mati. Hati mati. Yang kedua dipanggil Qalbun marid, hati sakit. Bukan sakit hati. Sakit hati lain. Ustaz ni panjang nak kuliah sakit hati aku, tu lain. Nah. Contoh lah, Pagi ni, sekarang ni tak adalah subuh kuliah panjang-panjang. 30 minit dah. Ha, ya, tak ada lebih-lebih dah. -lebih Dulu boleh lah kau nak terlajak sikit dah. Yang kedua, hati qalbul marid. Iaitu hati sakit. Yang ketiga, qalbun salim. Hati sejahtera. Ha, ya, hati sihat dah. Hati sejahtera kah? Hati sihat kah? Hati apa kita ini istilahkan? Qalbun salim. Ha. Ya. Kedai salim lain. Qalbun salim. Kolbun qalbun mayyit, hati mati ni, hati ni dah tak buat, dah tentu tak suka pada kebaikan lah. Ini, ini dia punya, kalau kita nak kenal pastilah. Ha, tapi bahkan sebenarnya lebih lagi lah. dia begini, hati yang mati ni, kebaikan dah tak buat dah. Kejahatan dah tentu dibuat. Dia pula berbangga dengan kejahatan yang dibuat. Ini ha, yang jenis-jenis Termasuk golongan Qolbun Ma'a mayit Hati mati Kebaikan dah tentu tak buat Kejahatan yang dilakukan, dilakukan Dan dia berbangga dengan kejahatan yang dibuat ha, Ini hati mati Berbangga Bahkan kebaikan yang dibuat Seperti mana Buat benda jahat Ha tak? Biasa tak kita dengar dulu kalau orang pergi mengaji, alah mengaji semua ingat tu, ha, kan? Tu semua mengaji tu cerita apa? Cerita ustaz-ustaz semua mengatur orang, betul? Saya biasa kena. Ustaz ceramah kat masjid tu mengatur orang. Saya kata memang saya mengatur orang, takkan saya nak kata kambing kot. Saya kata kan saya nak kata kambing, kambing jantan jalan telur terkeluar haram tengok, takkan nak kata kambing kot. Ha. Saya kata, saya kata orang, orang tak pakai tudung kah, orang mengumpat kah, orang apa kah? Bukan tekak kata orang-orang yang di luar, diri sendiri pun kita kata. Memang kata orang. Ani ha, orang pergi mengaji pun tak suka. Ha, ni jenis hati yang kronik lah. Tahap empat punya kanser. Sampaikan dia sendiri tak buat kebaikan, berbangga dengan kejahatan. Orang oh, dia berlaku. Boleh cerita berzina dalam internet. Boleh cerita ke orang dia berzina dengan sekian-sekian. Dengan orang kapir pula tu. Orang Melayu Islam, perempuan berzina. Boleh cerita berbangga dia pula dia berzina. Dia boleh cerita sambil-sambil gelap. Berapa kali dia berzina, berapa kali dia berzina Allah. Berbangga dengan Maksiat yang dia buat Hati mati, masalah Yang kedua, hati sakit Apa dia hati sakit? Kebaikan, dia buat juga Kejahatan pun, maksiat dia buat juga Tapi maksiat yang dia buat tu, takut-takut Takut-takut, orang tahu Malu, orang tahu Tapi, jahat juga Tapi, baik dia buat juga Semayang-semayang juga Habis semayang, mengumpat juga ini ha, ni jenis pasien hati mati macam-macam ramai dekat macam tu tak ada lah. macam macam wali-wali belaka rak pacik-pacik sini pun wali-wali belaka insyaallah tak buat tempat lain ada habis-habis mengaji tengah mengaji pun mengatur orang ha, jadi ha. ni nah, jenis, -jenis pasien hati mati eh, bukan hati sakit ada masalah sama ada virus tu sikit Kemudian makin banyak, makin merebak. Kalau dia jadi, virus tu jadi penyakit kanser tahap berapa, tahap empat ke, ha, dia pergi kepada hati mati. Jaga-jaga. Kemudian hati yang ketiga iaitu qalbun salim, hati yang sejahtera. Kejahatan memang tak buat dah lah. Kebaikan yang dibuat kalau berkurangan pun rasa bersalah dengan kebaikan yang dibuat. Aku hari ni tak sempat semain sunat Allah ghalat, betul. Ha. Aku hari ni tak dapat etikah kat masjid. Masuk-masuk masjid, contoh bukan masjid sini ya, marah pula bila saya pula. Masuk-masuk masjid tak sempat pula main sunat, aduh ralat betul bila ada kamat. Bukan masalah bila dia terlewat. Rasa ralat sebab tak sempat nak main sunat, contoh. Hari ni aku tak sempat nak mengaji Quran sebelum tidur. al aku tak sempat nak baca, Allah Akbar ralat betul. Ini ha, tanda hati yang subur, hati yang salim, qalbun salim. Maka orang ini dia akan sentiasa konsisten, akan sentiasa istiqamah dengan amalan, sentiasa berjaga-jaga dengan amalan. Termasuklah di dalam bab selawat ini. Ini hati jenis-jenis hati. Habis. Kita rengkahkan di situ. Jadi mudah-mudahan nampaklah jenis hati. Hati ini kita duduk di mana? Kategori mana? Mudah-mudahan tak termasuk pada hal hati yang qalbul mayyit, hati mati. Mudah-mudahan hati manusia yang banyaknya qalbul marid sakit dapat diubati menjadi hati yang qalbun salim. Insya-Allah kita semua dengan berkat perhimpunan kita pada subuh ini kuliah ini dengan berkat selawat Allah Taala hidupkan hati kita selawat dengan berkat selawat Allahumma salli ala Muhammad subur hati kita dengan hati yang sejahtera kembali kepada Allah Taala insya-Allah amin ya rabbal alamin. Baik habis. Ana. Kemudian disebut lagi apa di sini? Iaitu yang ke-35. Sebab bagi dilintangkan. Lintang ni mana apa? Ditemukan. Sebab menjadi sebab bagi ditemukan, dilintangkan orang yang selawat itu atas Nabi SAW. Dipertemukan dengan Nabi SAW. Tuan-tuan, tak teringin ke cinta bertemu dengan Nabi? Kita minta supaya sampailah ada amalan untuk mimpi bertemu dengan Nabi. Buat tak jadi-jadi. Apa siapa? Hati kita ni sakit lagi. Banyak benar mazmumah. Macam mana nak jumpa dengan Nabi? Macam mana nak bertemu dengan Nabi? Dalam mimpi pun tak lepas. Tandanya apa? Tanda hati ni ada masalah. Hati kita ada masalah. Kata uh, kata di antara uh, seorang ulama sufi. Dia kata apa? Tanda-tanda orang yang dosanya banyak Susah untuk bangkit semayang subuh Satu Bila kita dah boleh bangkit semayang subuh Boleh bangkit semayang tahajud Tanda kita ni masih lagi ada dosa Susah untuk bangkit semayang tahajud Secara umumnya Orang yang banyak dosa Tanda-tanda kita ni masih lagi ada dosa Susah untuk melakukan amal-amal soleh Itu tanda-tanda kalau hati bersih daripada dosa, termasuk pada Qalbun Salim tadi ini, amalan yang dilakukan banyak macam mana pun ringan saja. Kalau orang lain buat sepuluh, dia buat seribu tu sama macam orang yang buat sepuluh kali. Zikir. Faham tak maksud dia? Dia buat seratusnya ni rasa berat dah. Kau ni buat seribu macam buat tak tak berat pun. Buat seribu kali zikir selawat tu tak ada apa. Ini tanda hati yang sejahtera termasuk kepada orang yang sentiasa melakukan kebaikan dan mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala bersih hati dia ada peluang untuk mimpi bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak bermimpi peluang kita bertemu dengan Nabi ada dekat akhirat esok di dunia dengan selawat, banyakkan selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dilintangkan yakni ditemukan orang yang selawat itu atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disebutkan akan dia nama itu disebut di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah dia umatmu yang selawat kepadamu wahai Muhammad Allahu akbar diistiharkan disebut nama kita tuan-tuan kat dunia orang sebut nama kita pun rasa bangga tapi tak elok di dunia untuk berbangga-bangga tapi dekat akhir esok disebut pada Rasulullah ni lah umatmu yang selawat kepadamu wahai Muhammad. Allahu Akbar disebut pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disebut lagi apa? Yang ke-30 yang ke-36. sebab bagi tetap atas imannya. menjadi sebab atas ketetapan iman tetap iman. Insya-Allah nak buat jahat pun payah orang banyak selawat ni insyaAllah. Tertegah diri dia daripada buat kejahatan insyaAllah. Buat-buat juga rasa bersalah. Akhirnya tinggal masalah, tinggal apa nama dosa yang dibuat. Buat salah juga, mengumpat juga. Tapi orang yang sentiasa selawat ni, dia akan bagi satu uh, Allah Muhammad, pendinding pada kita. Kesedaran bahawa benda itu satu kesalahan. Akhirnya kita bertaubat daripada kesalahan yang kita buat. Dengan berkat selawat. Itu kata sebab bagi tetap atas imannya. Yang ke-37 menunaikan dengan selawat itu daripada hak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak Nabi ke atas umat Nabi Muhammad umat Nabi Muhammad apa dia? Yaitu sentiasa selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan syukur atas nikmat Allah Taala. Orang yang banyak selawat tanda apa? Syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang memberi nikmat dengan dia atas kita yang memberi nikmat dengan dia dengan dia nikmat atas kita ya, orang yang berselawat tanda juga bagi dirinya itu adalah syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang ke-38 kita habiskan pagi ini ya mengandung mengandung bagi menyebut zikrullah dan syukur akan dia dan ma'rifah akan ni'matnya. Yang ke-38, selawat itu menjadi sebab terkandung bagi menyebut zikrullah. Dalam selawat itu terkandung menyebut zikrullah. Satu, dan syukur akan dia. Dua, dan ma'rifah mengenal akan ni'mat Allah subhanahu wa ha, Itu selawat tu. Orang yang banyak selawat, termasuk dia zikrullah. Dia menyebut kekasih Allah, Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua daripada yang ke yang ke yang ke-38 ini sebab kata dia orang yang syukur yang ketiga menjadi sebab bahawa makrifah mengenal akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-39 bahwasanya selawat daripada hamba itu doa dan memohonkan daripada Tuhan bagi dirinya orang yang banyakkan selawat di dalam selawat itu juga disebut sebagai apa? Doa memohon hamba kepada Tuhan bagi dirinya. Apa dia? Termasuk yang kita sebut sebelum ni, bulan lepas. Orang yang banyakkan selawat Allah Taala selawat kepadanya. Maknanya apa? Orang yang banyakkan selawat ni sebenarnya dia, dia memohon rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi tidak disebut dengan secara uh, tertib doa lah. ...apa dia tertib doa? Dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Alhamdulillah, puji pada Allah. Kemudian selawat ke atas Nabi SAW. Itu tertib doa. Kemudian kita berdoa dan tutup dengan... ...selawat ke atas Nabi SAW. Kemudian tutup dengan puji pada Allah. Alhamdulillah, Alamin. Itu tertib doa. Lima tertib doa. Adab doa ataupun tertib dia... ...iaitu Bismillah... Kemudian puji pada Allah Kemudian selawat ke atas Nabi Kemudian tutup dengan selawat ke atas Nabi Kemudian puji pada Allah Walhamdulillah Itu tertib doa Tetapi orang yang berselawat Di dalam selawat itu adalah doa Termasuk doa rahmat Allah Ta'ala Artinya orang yang berselawat Dia memohon rahmat daripada Allah Ta'ala Kasih Allah Ta'ala Cinta Allah Ta'ala Dan cinta kasih juga Nabi pada dirinya Memohon juga berkat daripada semua perbuatan kelakuan yang dilakukan di dalam selawat itu termasuk doa. Yang ke puluh adalah bagi orang yang membanyakkan selawat itu melihat akan rupanya yang mulia, nyamanannya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia dan termenteri iaitu terpatri pada hatinya dalam hatinya ada baginda Nabi SAW. Allahu Akbar. Kita tak ada bersama dengan Nabi dah. Nabi kalau nisbah pada kalender Islam 1400 tahun lebih. Akan lebih daripada itu lagi. Tapi kita ambil kalau ikut kalender Islam pun 1400 tahun lah. Nabi meninggalkan kita. Tetapi masih lagi ada kesan cinta Nabi itu sampai hari kiamat iaitu kesan dia daripada selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang cinta dengan selawat ini pada Nabi akan melihat rupanya rupa Nabi yang mulia. Melihat bagaimana sama ada dizahirkan melalui pandangan mimpinya ataupun akan diperlihatkan nanti di yaumil mahsyar berhimpun bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis. Yang ke-41 adalah orang yang membanyakkan selawat itu menempati akan makam syekh yang murabbi akan dia Allahu akbar. Tinggilah makam orang yang selawat ini dia bukan syekh yang murabbi pun. Dia bukan syekh yang murabbi. Oh, syekh yang murabbi ni makna kata sinilah. Kalau orang yang ada guru, guru yang mendidik diri dia. Guru yang mentarbiah diri dia. Alah guru yang hebat, yang banyak, yang tinggi. Amalan dia tinggi, makam dia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dia panggil, disebut sebagai syekh yang murabi. Tetapi bagi kita orang yang awam, yang banyakkan selawat dengan berkat selawat itu. Kata di sini, iaitu orang yang banyak selawat menempati ataupun Kedudukan dia seumpama makam syekh yang murabbi. Tinggi. Ya? Walaupun dia tidak alim, tidak faqih. Macam mana orang yang termasuk pada syekh yang murabbi. Tetapi tempat kedudukan diri dia di sisi Allah Ta'ala seumpama syekh yang murabbi. Ha, itu maksud dia. Makam syekh yang murabbi akan dia. Dan lagi selawat itu isi kahwin anak bidadari isi kahwin anak bidadari. Mas kahwin ya, anak bidadari. Dan harga mahligai begitu juga selawat itu harga mahligai dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan menempati akan merdekakan sahaya selawat itu juga kelebihan dia seperti mana memerdekakan sahaya dengan dia dengan selawat itu wallahu alam itu di antara kelebihan fadilat selawat ditulis di sini 41 kelebihan tetapi dalam 41 ni ada lagi beberapa pecahan dalam tu yang lebih daripada 41 kelebihan selawat. Yang kita baca bab ini saya ingat kelebihan ni saya ingat 2 atau 3 kali kuliah kita baca. Tuan-tuan, di sini sebut 41 kelebihan. Baik. Kita tutup dengan hadis Nabi ni ni. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man sallaya alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi ashra man sallaya alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi ashra sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa selawat atasku iaitu atas nabi sallallahu alaihi wasallam sekali selawat man selawat Allah taala atasnya ni yani Allah Taala berselawat ke atasnya 10 kali. Yakni memberi rahmat Allah Taala atasnya 10 rahmat. Orang yang selawat pada Nabi maka Allah Taala akan selawat kepadanya sekali selawat 10 kali Allah Taala selawat kepada kita. Selawat Allah Ta'ala itu bukanlah sama seperti selawat kita kepada Nabi. Kita selawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bukanlah Allah Ta'ala selawat kepada kita Allah masalli ala Nama kita bukan Tetapi maksud selawat Allah Ta'ala itu adalah rahmat Rahmat ya? ha, Itu rahmat Kemudian maka berkata setengah sahabat Bagi Rasulullah SAW Adakah yang demikian itu dengan hadir hati Yang ini khusyuk hati Sabda Nabi tiada Tetapi iaitu bagi tiap-tiap orang yang selawat atas lalai hati Orang yang selawat saja hatinya lalai Tak khusyuk pun dapat kelebihan ini. Dan lagi diberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan seumpama... Uh, minta maaf, terlangkah. Lalai hati. Dan dia kata, uh, lagi diberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan seumpama bukit. Dan malaikat meminta doa dan meminta ampun baginya. Allah Akbar. Itu lalai hati. Kita dengar bagi penutup ini orang yang khusyuk hati macam mana dan adapun apabila berkata ia serta dengan hadir hati yakni khusyuk pada waktu selawat itu maka tiada diketahui akan kadar demikian melainkan Allah taala jua. Allahu rahsia Allah taala ha ni rahsia orang yang tak khusyuk hati selawat selawat sampai kita duduk duduk menung tu kan khusyuk pun selawat Allah salli ala sayyidina Muhammad Allah sambil buat kereta sambil nyembang sambil duduk kat dapur minum air kan itu pun dapat kelebihan. Orang yang khusyuk duduk takarub muraqabah selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika duduk dia dalam keadaan bersunyi-sunyian sambil tu dia berselawat zahirkan cinta pada Nabi, kelebihan dia Allah Taala yang akan beri lebih daripada yang tadi. Apa dia? Wallahu a'lam. Habis. Kita tangguh pertemuan kita pada pagi ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam bab selawat. Masih lagi ambilan pengajian kita ni daripada kitab Jauharul Mahum. Kalau tu, saya akan Selagi mana ada kuliah di sini, saya akan rujuk panduan kita kita ini. Kalau tuan-tuan nak bersama, boleh cari kitab Jauharul insya InsyaAllah ada di kedai-kedai kitab ada insyaAllah. Wallahu a'lam bisawam al-Fatiha. A'udhu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina sarat mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله مِنْ يا رحمن آمين يا رحيم يا رب العالمين اللهم علمنا ما جهلنا في الدنيا والآخرة اللهم ارفعنا بما علمتنا اللهم أكرمنا بما علمتنا اللهم سلمنا والمسلمين بعيدنا من عذاب قريبنا إلى الرحمن جنبنا من الشيطان والمعصية اللهم فقنا في الدين وعلمنا التأويل ودين الصراط المستقيم Ya muqallib al-qulub, thabin qulubana ala dinika wa ala ta'atika subhanaka inna kunna minal zalimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin Nabi al-Umi wa ala ahli wa sahbihi wa baraka wa sallam Walhamdulillahi rabbil al alamin. Taqabalallahu minkum. Assalamualaikum.